although apa ni the policeman has been charged, but apa ni there are still apa ni investigation being done, like apa ni certain action need to be taken lah. Umpamanya kalau ada inconsistency in kenyataan, mana tindakan-tindakan perlu diambil. Dan bagi kita, selagi siasatan masih dilaksanakan, bahawa kita, tugas kita tidak selesai. Kerana kita berkendakan untuk memastikan supaya tindakan yang diambil oleh pihak penyiasat adalah terus. Adalah adil bagi semua pihak lah. Jadi sebagaimana yang saya telah nyatakan pada perjumpaan yang lepas, bahawa beberapa tindakan susulan telah diminta daripada pihak penyiasat untuk apa melihat daripada segi ada kenyataan-kenyataan yang tidak konsisten. Jadi kita nak mereka meneruskan apa ini untuk mendapatkan penjelasan-penjelasan supaya apa yang kita minta mereka membuat penjelasan lanjut daripada saksi-saksi, oleh kerana kita tidak mahu ni anggapan daripada masyarakat seolah-olah apa ni ada penyelewengan ataupun ada tindakan-tindakan untuk apa ni cover up oleh pihak polis ini. Jadi apa yang kita lihat apa ni tindakan-tindakan daripada segi apa ni susulan yang dibuat, maka pihak polis telah dapat melaksanakan di apa ni ballistic test daripada ujian powder gun dan sebagainya telah dilaksanakan oleh pihak polis lah. Dan ada lagi isu-isu yang tak konsisten tu, kita nak supaya ini dapat diperjelaskan.